Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Sudah kehabisan modalkah Wan Faisal kata netizen dan pengulas politik Sehingga beliau seakan-akan kehilangan idea Hilang akal apabila bersungguh-sungguh pula nak hadir di parlimen Ada netizen kata kami nak tengoklah Kalau sudah Wan Faisal diterima balik masuk dalam Dewan Parlimen adakah beliau juga akan bersungguh-sungguh seperti yang beliau lakukan sekarang? Ataukah beliau hanya sekadar mahu mencari populariti murahan? Ataukah beliau hanya mencari uh, politik murahan dengan cuba memanas-manaskan keadaan dengan mempersoalkan larangan beliau berada di dalam Dewan Parlimen? Ini apabila beliau kini memberikan contoh anime pula. Ha <laughs> lucu tapi benar. Pelik tapi benar. Belum pernah kita dengar ahli parlimen tiba-tiba guna contoh anime. Ini satu tindakan yang kata netizen dan pengulas politik yang hater kepada Wan Faisal mereka kata dia dah mula meroyan kehilangan kehabisan modal. Jadi apapun dia nak guna guna apa saja yang boleh diguna guna. Tapi kali ini lucu pula. Siapalah agak-agaknya orang tua di parlimen tu yang faham tentang anime ni? Dan persoalan dia ialah Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul Fahamkah apa yang dinyatakan oleh Wan Faisal ini? Iaitu Wan Faisal memberikan contoh anime Untuk tur terus persoal larangan masuk Dewan Rakyat. Apa contoh anime itu? Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal terus mempersoalkan keputusan yang dipertua Dewan Rakyat Johari Abdul untuk melarangnya duduk di galeri awam di Dewan Rakyat. Bercakap kepada pemberita Wan Ahmad Faisal yang kini digantung membangkitkan kenyataan Johari pagi ini yang tidak boleh berada di Dewan Rakyat kerana ia akan menimbulkan banyak masalah. Kata beliau, saya tidak faham pandangan dan hujah yang dipertua ini. Masalah apa sebenarnya yang dia bimbang dengan kehadiran saya dalam Dewan Rakyat? Hanya sebagai pemerhati yang tak boleh berkata walau sepatah perkataan pun, kata beliau, Adakah saya menimbulkan masalah kepada sidang atau kepada diri sendiri soal Wan Faisal? itu dia cakap tapi belum tentu tak cakap. <laughs> Mempersoalkan sebab yang dinyatakan Johari, pemimpin bersatu itu malah membangkitkan siri anime popular Bleach dalam hujahnya. Di mana relevannya hujah Johari ini? Saya ini bawa penyakit kepada wakil-wakil rakyat yang bersidang. Saya mengganggu sidang. Atau saya ada sesuatu seperti Raiatsu atau tekanan spiritual macam dalam Bleach. Katanya, Watak utama Kurosaki Ichoge dalam Kenpachi Orang yang ditenung rasa bergegar ketar lutut tak boleh buat apa-apa Adakah saya kenakan tekanan spiritual seperti dalam anime itu kepada Johari soalnya lagi Terdahulu hari ini Ketua WPN Takiuddin Hasan Bangun mempersoalkan respon Johari kepada Wan Faisal melalui surat bertarik 15 Oktober lalu di mana dia menjelaskan keputusannya berhubung penggantungannya selama 6 bulan. Dia boleh ikuti dari luar tapi tidak boleh masuk dalam chamber kerana ini akan menimbulkan mas banyak masalah. Jadi saya buat keputusan tidak boleh berada dalam chamber Dewan Rakyat katanya. Mengulas lanjut Wan Faisal berkata, dia memberi ancaman lebih besar dengan mengadakan sidang akbar di Parlimen berbanding berada di dalam dewan untuk mengikuti sidang tanpa bercakap apa-apa. Dia juga membangkitkan penggantungan Lim Kit Siang selama enam bulan sebagai ahli parlimen Galang Peta di mana tokoh veteran DAP itu masih dibenarkan berada di gelari awam. Saya nampak hujah diberikan Johari bersifat regresif, jauh sekali reformis. Dia tidak menghuraikan dengan teliti masalah yang saya boleh timbulkan jika ada di Dewan. Jadi saya tak faham logik dan justifikasi saya akan timbulkan banyak masalah katanya lagi. Beberapa komen daripada netizen berkait isu ini ialah ada netizen yang mempersoalkan Wan Faisal kata Grand Kancil Udah-udahlah, dok diam-diam dulu tunggu next time Masuk pun bukan ada idea, merapu je kata Gary Kancil Kotaro Minami kata betul dah larangan tu untuk orang macam kamu ni baik duduk luar je. Masuk dalam dewan pun bukan ada apa sembangan apa-apa pun tak relevan kata Kotaro Minami. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Jenayah tetap jenayah. Permohonan maaf Najib tiada makna. Itu satu lagi berita paling menyedihkan untuk Najib. Apa yang berlaku, permohonan maaf Najib Razak dalam isu skandal 1MDB tidak memberikan sebarang makna kerana ia telah diputuskan oleh mahkamah kata DAP. Ini bukan soal terima apa-apa permohonan maaf. Dengannya permohonan maaf atau tidak, jenayah tetap jenayah. Dia telah pun disabitkan dan dibuktikan oleh mahkamah. Dia dapati bersalah. Itu adalah fakta, kata beliau lagi. Jadi pada saya, permohonan maaf itu tidak bawa apa-apa makna, kata Setiausaha Agung DAP Anthony Luke dipetik sebagai berkata kepada pemberita di Kuala Lumpur hari ini. Terdahulu Najib memohon maaf kerana skandaluan MDB berlaku semasa pemerintahannya dan pentadbirannya tetapi mempertahankan dirinya tidak bersalah. Permohonan maaf itu dibacakan oleh anaknya Nizar di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Setiap hari saya berasa amat terluka mengetahui segala kecurangan dalam 1MDB berlaku semasa bawah pengawasan saya sebagai Perdana Menteri dan Menteri Kewangan kata Najib. Tiada lain yang dapat saya nyatakan selain memohon maaf secara terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia katanya lagi. Sementara itu, ditanya pendirian DAP jika Najib diberikan hukuman tahanan di rumah, Anthony Lok berkata cadangan itu di ketengah untuk reformasi penjara bukan berkaitan Najib. Ini bukan soal Najib. Terdapat ambang tertentu bahawa jenayah tertentu tidak boleh dimasukkan ke dalam tahanan rumah. Dan sudah tentu, Jenayah yang serius tidak dibenarkan di bawah tahanan rumah. Dia dipetik sebagai berkata oleh Malaysia Gazette. Najib sedang menjalani hukuman penjara di Penjara Kajang selepas disabit bersalah dalam kes rasuah SRC International berjumlah 42 juta ringgit. Dia dihukum penjara 12 tahun dan didenda 210 juta tetapi lembaga pengampunan mengurangkan hukuman kepada enam tahun penjara dan denda lima puluh juta ringgit. Selain kes SRC Internasional, Najib juga masih berdepan pertuduhan di mahkamah berkaitan kes 1MDB melibatkan dakwaan rasuah RM2.28 bilion dan pecah amanah jenayah berkaitan International Petroleum Investment Company berjumlah 6.6 bilion. Kes pindaan laporan audit Tuan MDB dan pengubahan wang haram melibatkan RM27 juta dana SRC Internasional juga masih berjalan. Beberapa komen daripada netizen tentang isu dan juga kenyataan daripada antinolog ialah warga mas biasa kata walaupun lewat akhirnya pucuk pimpinan DAP telah pun bersuara dengan perkataan-perkataan yang tepat. Syabas kata warga mas biasa. Harimau satu kata dalam ruangan komen di Malaysia kini, kalau kita namakan penjenayah-penjenayah yang lebih high profile, you tak boleh jawab lah look, kata beliau. Baik tutup mulut saja, kata Harimau satu. Masalah pengangkutan dan pemandu pemangkutan berlambak, selesaikan ini dulu, ini pun tak tahukah, kata Harimau satu. Brownie kata, wow, first time after the Formation of Kerajaan Madani DAP speak uh, Second spoke out Let's see how Akmal will react Kata Brony Red Perot kata Curi RM2.60 Curi RM26 Curi RM2.600 Curi RM260.000 Curi 2, uh, 2.6 juta semuanya mencuri But different scale and different magnitude. If someone stealing huge amount of money, what more? Hold top position in government, he should serve the sentence fully in the prison. Kata Red Parrot 2782. Saudara-saudara sekalian, EKJ pula kata thank you YB Anthony. E1976 kata setuju jumlah bukan sedikit yang telah dicuri gelaran selamanya. Green Puma 9227 kata setuju. Apa pula pendapat anda semua? Jenayah tetap jenayah, permohonan maaf Najib tiada makna kata Antonello. Sekian dulu, jangan lupa tinggalkan komen anda.